Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama diberi Muhammad Muhaimin Al-Murshidi bin Norizan ID Matrik i 22306586 306 -586. okay, Kami daripada kumpulan Miras Al-Maqdud Dan ada kawan saya lagi dua orang Pembentangan dan seterusnya Okey, pada mulanya sekali saya nak memberitahu sedikit pengenalan tentang tajuk Miros Al-Mafqud. Pengenalan Warisan atau Miros dalam Islam adalah sistem pembahagian harta selepas kematian seseorang berdasarkan hukum fara'i. Maknanya Miros ni warisan, duit atau harta selepas kematian seseorang mengikut hukum syarak fara'i. Salah satu isu rumit dalam hukum warisan ialah apabila seseorang yang terlibat sama ada sebagai pewaris atau si mati tidak dapat dikesan. Dan dalam Islam disebut sebagai mafqud. Okey, miras ni adalah sebagai harta dan mafqud ini adalah konsep kepada seseorang waris yang telah hilang. Dan macam mana hukum dia? Okey, mafqud bermaksud orang yang hilang tanpa khabar berita dan tidak diketahui sama ada masih hidup ataupun telah mati. Maknanya dia telah hilang terus. Hilang tanpa apa-apa kesan. Okey, keadaan ini akan menimbulkan dilema bolehkah harta dibahagikan kepada orang yang dah hilang atau perlu ditangguhkan sehingga orang tu sudah dijumpai. Jawapannya memerlukan penilaian daripada hukum syarak. Okey. Seterusnya definisi. Definisi daripada segi bahasa mafqud bermaksud yang hilang yang hilang. Dalam istilah fiqh, mafqud adalah seorang yang ghaib atau hilang dari pengetahuan orang ramai dalam tempoh tertentu. Dan tidak diketahui sama ada dia masih hidup ataupun sudah meninggal dunia. Maknanya dia hilang, tanpa ada kesan, tanpa ada berita. Dan kita pun tak tahu adakah dia masih hidup ataupun telah mati Okey, Mafkut biasanya berlaku dalam situasi seperti Hilang dalam peperangan Terlibat dalam bencana alam seperti banjir Tsunami Apa-apa dia hilang tanpa diberitahu Tanpa kesan Terlibat dalam nahas kapal terbang Kapal selam ataupun kapal bot yang tenggelam ataupun kecelakaan lain. Dalam keadaan ini, haknya sebagai pewaris atau pemilik harta tergantung kepada statusnya yang ditentukan. Maknanya, orang yang hilang ni, hilang terus ni tanpa khabar, hilang dalam malapetaka, banjir ke, tsunami ke, gempa bumi ke, tanpa berita, harta bahagian orang akan di Statuskan sehingga syarak mengikut hukum syarak. Maknanya selepas dapat hukum, selepas dah mengikut hukum yang terkini Okay, bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Ahmed Daniel bin Saidi, Nometrik I22105989 Okey, seterusnya saya akan membentangkan uh, tajuk berkaitan masalah dalam warisan Yang dipanggil sebagai mafkot Okey, okey, ayat mudahnya mafkot ni dia merujuk kepada <coughs> Dalam konteks warisan harta pusaka Dia merujuk kepada orang yang hilang tanpa khabar berita Yang tidak diketahui sama ada dia ni masih hidup ataupun dia telah meninggal dunia Okey, ayat mudah nak kata mafkut ni uh, ialah seorang yang dihilangkan yakni secara fizikal dan tiada berita mengenai mengenainya untuk uh, tempoh yang lama. Okey, uh, sekiranya mafkut adalah salah seorang pewaris, maka pembahagian harta pusaka terpaksa ditangguh kerana tidak diketahui sama ada uh, sama ada dia ni berhak mewarisi harta ataupun tidak. Okey, dalam konteks ni, mafkut ni uh ulama dia berbeza pendapat uh, tentang tempoh masa seseorang uh, yang boleh benar-benar telah telah meninggal dunia ataupun secara hukum tetapi biasanya mahkamah syariah dia boleh menentukan ah uh, tempoh status biasanya 4 bulan atau lebih selepas seorang hilang tanpa berita untuk mengisytiharkan sebagai meninggal dunia secara hukum okey contohnya kan jika seorang ayah ni dia meninggal dan salah seorang anaknya hilang Uh, adakah anak itu dia masih hidup ataupun uh, menerima bahagiannya jadi jawapannya dia mas, dia masih layak untuk menerima uh, harta tersebut uh, jadi uh, secara ringkasnya Mafkut ni dia sebagai uh, apa ni maaf sebagai pewaris ni ialah orang yang uh, orang yang hilang yang tidak diketahui hidup atau dia dah dia dah mati uh, status uh, status dia perlu diputuskan oleh mahkamah so lah mahkamah, uh, yang akan putuskan Uh, segala benda harta daripada si mati tersebut lah. Dan pembahagian pusaka boleh dibuat kerana jika masih dianggap hidup, dia masih berhak sebagai pewaris. Okey, seterusnya, uh, slide seterusnya adalah mafkut sebagai uh, si mati, iaitu pemilik harta. Okey, maksud daripada mafkut sebagai si mati ni, uh, okey, dalam konteks ni, mafkut ni ialah orang yang yang pertama, orang yang telah mat, telah hilang untuk tempoh yang lama. Yang kedua, dia tak ada bukti untuk tempoh yang lama tu. Ha, dia dia dah dia dah mati atau tidak. Uh, kalau anda kata dia dah mati, dia tak ada bukti. Yang ketiga diperlukan keputusan tentang status kematiannya bagi tujuan pembahagian hartanya uh, kepada pewaris. Okey. Sekiranya mafkut uh, yang yakni adalah pemilik harta yang hilang, maka harta pusakanya tidak boleh diagih kerana belum pasti dia telah meninggal dunia ataupun tidak. Okey, isu utama dia Uh, jika seorang hilang dan tidak mempunyai harta, dia akan menimbulkan beberapa persoalan. Antaranya, bolehkah hartanya dibahagikan? Dan, uh, bilakah dia boleh dianggap uh, telah meninggal dunia? Uh, buktinya dan sebagainya, macam tu. Jadi, pandangan dalam hukum Islam. Okey, dalam hukum Islam, kematian seseorang perlu dipastikan sebelum harta pusaka boleh diagihkan. Bagi mafkut, kematian tidak dapat uh, dipastikan secara, secara zahir kerana tiada jasad dan tiada saksi ataupun tiada bukti. Oleh itu, para ulama dia menetapkan bahawa status kematian mafkut perlu ditentukan oleh kodek. Kodek ni maksudnya hakim syari'i -syari lah dekat uh, mahkamah lah setelah tempoh tertentu. Okay, slide seterusnya adalah tempoh untuk menunggu. Uh, kita nak tahu berapa tempoh untuk kita menunggu uh, kepastian daripada si mati yang tidak uh, tidak tidak ada bukti uh, kesohaihan kesuha uh, kematiannya. Okay, dalam Islam tiada tempoh yang khusus dinyatakan dalam Al-Quran. Atau hadis untuk mengisytiharkan seseorang tu yang hilang sebagai si pemati Jadi, uh, fukahak menggunakan isytihad Dalam menentukan tempoh ini berdasarkan masalah maslahah Dan uh, di Malaysia sendiri mahkamah, syar, uh, mahkamah syariah menggunakan prinsip isytihad Dan menetapkan bahawa seseorang boleh di, uh, diisytiharkan mati selepas 4 tahun hilang tanpa berita Maksudnya, dalam tempoh 4 bulan tu Uh, memang dah tak ada bukti Tak ada dengar khabar berita Dan memang dah buat pencarian Tak jumpa Lebih kurang macam tu lah Dan selepas pengisytiharan Pengisytiharan Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Hasman Muhammad Jamil Nama saya Muhammad Jamil Nama saya Uh, seterusnya adalah kita membincangkan tentang aplikasi di mahkamah syariah terdapat beberapa poin yang penting untuk kita, kita diskusikan yang pertama adalah uh, di dalam mahkamah syariah apa yang perlu dilakukan adalah waris perlu memfailkan permohonan uh, di mahkamah uh, untuk mengesahkan kematian secara perundangan jadi setiap apa yang berlaku tu yang tentang kehilangan kita perlu uh, perlukan kerjasama daripada uh, mahkamah syariah untuk berkaitan dengan undang-undang. Kemudian sepanjang tempoh seseorang hidup dianggap agak mafkut, harta tidak boleh dibahagi ataupun dipindah milik. Seterusnya adalah kadang-kadang uh, mahkamah melantik pentadbir berada pemegang amanah untuk menjaga harta tersebut. Jadi maksudnya sepanjang tempoh seseorang masih dianggap mafkut, uh, harta-harta uh, yang orang yang orang hilang itu tidak dapat kita kita dapat tidak, dapat untuk diagihkan lagi Jadi mahkamah akan uh, menantik seseorang individu Ataupun uh, pentadbir dalam memegang amanah Ataupun menjaga uh, berkaitan harata tersebut Seterusnya adalah selepas penyelesaian kematian oleh daripada mahkamah sendiri Harata boleh dibahagikan kepada mereka mengikut kadar yang ditetapkan oleh hukum-hukum fara'id -hukum right? Yang telah ditetapkan dengan agama Kemudian kita ada isu dan cabaran Jadi antara isu yang timbul adalah uh, muncul selepas muncul selepas harta dibahagi-bahagikan Maksudnya jika mahkot kembali kepada harta yang dibahagikan uh, Boleh berlaku konflik sebagai contoh Ketika harta tersebut masih masih uh, Sepanjang tempoh Menunggu ataupun tempoh Sebelum kita mengisahkan kebahagiaan uh, Dan Orang yang tersebut masih belum muncul Kemudian setelah diputuskan untuk mengatakan uh, ini tidak akan kembali ataupun uh, ataupun mati Kemudian, harta dibagi-bagikan akan tetapi setelah peristiwa tersebut ataupun setelah dibagi ke harta, tiba-tiba uh, muncul kembali si simakot. Jadi, itu akan berlakunya konflik. Uh, contohnya, waris lain mungkin telah membelanjakan harta tersebut. Jadi, maksudnya macam uh, setelah harta itu dihabiskan ataupun di, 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 diperbelanjakan sebab itu, kita telah bagi-bagikan harta. Jadi, berkemungkinan juga harta-harta tersebut telah digunakan. Seterusnya adalah pertindahan undang-undang, kemudian sistem sivil dan syariah kadang-kadang tidak selaras, terutama dalam pengurusan harta tak alih ataupun status perundangan. Uh, antara isu ini tentang, tentang, proses birokrasi dan juga proses mengesahkan kematian atau menantik orang amanah boleh mengambil masa yang lama. Seperti kita faham, untuk menjaga harta juga bukan satu benda yang mudah dan juga perlu di, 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 di tidak boleh dipandang enteng. Jadi proses dalam melantik itu juga memakan masa yang lama untuk mendapatkan seseorang yang berpegang amanah yang betul-betul amanah. Kemudian ini boleh menyebabkan ketegangan dalam kalangan waris yang menunggu bahagian-bahagian mereka. Sikit sebagai penutup, kes murah al-mafukut ini Kita dapat kita lihat dalam kotak Islam sangat berhati-hati dalam menjaga keadilan antara waris dan juga memastikan tidak berlakunya penganayaan ataupun uh, berat sebelah. Cerita kepuluhan ijtihad ini dan pemarkasan institusi undang-undang syariah amat penting untuk menangani isu ini secara berkesan. Semoga masyarakat dan masyarakat lebih cakna dan bersedia dalam menghadapi situasi ini.